airborne flight around iconic and beautiful location. Oke, assalamualaikum. Selamat malam. Kita jumpa lagi di flight simulator saya ni. Bosan lah dengan dia ni. Okay, sekarang ni saya nak try terbang daripada apa nama ni, Kuching ke Kota Kinabalu dengan menggunakan pesawat Airbus A320 AirAsia. So, sekarang ni saya baru berapa jam 63 jam main game ni. Saya punya ni sekarang ni Airbus AirAsia. So, nak pergi KK. Saya nak set 7,000. Okay, minyak dalam 70%. Okay, lepas tu saya nak petang. Okay tak? Petang je lah. Minta orang 7:30. Mungkin kita sempat dengan apa nama ni, kita punya ni apa nama, sundown. apa nama ni, dia kata apa, sunrise ke? Kalau ni dipanggil apa ya? Tak ingat dah. Alah. Mata petang. Apa-apa lah, tak ingat. Okay, ni dah setting. Apa tu dah setting, berat tu dah setting. So sekarang ni kita pergi di airport Kuching. Oh, sekarang ni ada satu booster yang baru berlepas daripada dapat Kuching menuju ke mana tak tahu. Okay, kita pergi ke KK, Kota Kinabalu. Kita nak bercuti sana. Ada satu flight yang apa nama ni, yang tengah tahu parking. Oh, okay, runway 2 as arrival. Saya nak high altitude. Okay, sekarang ni berapa ribu kaki? 38,000 kaki. Tingginya tak payahlah 38,000 kaki, kita pakai itu je. Pakai apa? 15,000 kaki ke? Lebih kurang tu lah. So saya nak setting sikit airport ni. Saya nak tambah satu point lagi kat sini supaya senang saya nak landing lah. Betul. Okay. Lebih kurang macam tu lah. Senang sikit nak landing. Kita tambah lagi satu. Sekejap. Set as arrival. Okay, jadi dua jadi. Maknanya point ni akan direct ke sini.
macam tu. Okay. So lebih kurang macam ni lah. Poin-poin yang kita ni PLEX, WMH, apa nama ni, Gabion ni, VMY, BRU, Brunei, VLB, ni apa dipanggil, AW. So AW ni panduan ataupun GPS yang digunakan dalam pesawat untuk autopilot. So autopilot dia ikut GPS ataupun navigation yang kita yang kita set lah. So a 58 minit. Okey. Kita start. Jom. Adalah keadaan di Airport Kuching. Airport Kuching International Airport. Ni kapal terbang yang saya baru beli dah. AirAsia. Airbus. A320. Sekarang ni bawa penumpang, business class pun ada, economy class pun ada, dengan cabin crew. Kita bersiap sedia untuk berlepas dari Airport Kuching menuju ke Kota Kinabalu. Okey. Dah berhenti. Kita okey, parking brake dah lepas. Okay, kita take off dulu. Gear up, flap up,
pilot. Stabil dulu. Sekarang ni dah ketinggian 7000 kaki. Kita slow sikit enjin dalam 60%. Okey, sekarang ni 7000 kaki ketinggian kita. Okay, kita tutup lampu landing light off. Okay. Bye, kita dah lepas di kawasan Petra Jaya, Kuching. Sekarang ni ke area mana ni? Di Semarahan pun. Rasa lah. Okay. Terbang masih nak ikut line ni, line hijau ni, GPS, navigation. So bila apa nama ni, pesawat dah stabil ikut jalan ni, kita akan naik ke ketinggian dalam 15,000 kaki. Sekarang ni map begini adalah airway. So ke apa lagi? Ni kita okay, engine okay, minyak okay. Okay, so kita naikkan kita punya ni dalam ni 28,000. Okay, kita naik 15,000 kaki. Kita tak nak sama dengan ni lah, nanti bertembung pula. Vertical speed kita just
Okey, sekarang ni kita menaik. Kita climb. Okey, sekarang ni kita apa ni? Kawasan laut. Kita merentasi laut. Masih merentasi laut. Inilah arah suasana di atas ya, lah. Jadi ketinggian 8,000 kaki. Berawan, cuaca okey, berawan sedikit. Apabila kita melepasi awan ni, awan putih ni, jadi pesawat pun terbang dengan stabil lah. So, berapa minit tadi? 52 minit kan? Nak sampai ke Kota Kinabalu. Okay. Okay, stewardess. Boleh hidang apa, boleh layan apa nama ni? Penumpang-penumpang. Dia nak order apa, nak makan apa, silakan. Okay, sekarang kita dah stabil di ketinggian 9,000 kaki. Apa nama ni, komunikasi dengan, kita berkomunikasi dengan tower di Kota Kinabalu. Radar kontak 29 mile 29 batu southwest. Southwest mana? Bahagian ni south selatan sini. Southwest clear to the Charlie Express. Maintain on navigation. Maknanya maintain dengan navigation yang kita nyanyi lah. Di ketinggian, dia kata ketinggian 9,000 kaki. Maintain, dia kata maintain lah. Tapi kita terus ke, dia kata 10,000 kaki. Nanti sampai WBGT nanti, dia kata terbang dalam ketinggian 10,000 kaki. WBG ni sini kot nampak. Depan lagi. Inilah depan hari lah, WBG. Okay, itulah dia punya kasih dengan tower ATC, Air Traffic Control, lebih kurang dah.
Betul. Ha. Okey, kita dulu.
kita jumpa lagi. Sekarang tadi saya off mic lah. So sekarang ni kita saya on balik lah. Okay, sekarang ni WBKK sampai ke sini, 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 BKK. Okay. Okay, sampai sini boleh, boleh apa nama ni? Menurut descent ke tujuh ribu kaki. So standby dulu. Depan ni lah, dah tak jauh lah. Okay, maksudnya kita boleh dah menurut ni. Daripada 13,000 kaki sampai ke 7,000 kaki ketinggian. So kita apa nama ni, turun dengan slow 600 kaki per minit. Lajuan apa ni, kita punya penurunan tu lah. Pesawat Airbus ni masih lagi guna apa, sistem lama lah, sistem apa panggil, traditional sistem, maksudnya sistem lama lah. Dia tak pakai sistem kabin tu lagi. Kena pakai sistem kabin tu lagi depan lah, lagi lawa lah, lagi senang. Yang ni dia macam analog sikit. So kita masih lagi menurun. Berhati dulu, relik-relik dulu.
1,000. Ada tu, ada jumping sikit lah tadi. Tak apa-apa smooth. Okey, sekarang kita sudah lapangan antarabangsa Kota Kinabalu. Kereta tu nak lalu sana ni. So aku putih petang.
mana dia jalan ni? Okey. Ha. Moja aku terlanggar dia. Okey. Ha. Okey, penumpang boleh keluar, boleh on telefon anda. Okey, sampai aja kita jumpa lagi di pesawat AirAsia. Harap anda semua gembira terbang bersama AirAsia. So enjoy your vacation. See you next time. Bye.